Nada, can you hear me? Yes, I can hear you. So you have read all the script. So okay, yeah. Yep, I got it. Okay, that's good. Assalamualaikum, Ustaz. Kita tunggu panel-panel kita masuk dulu, Ustaz. Okey, insyaAllah. Okey.
Tes. Boleh dengar tak? Boleh. Okay, insyaAllah dalam majlis kita pada malam ini akan bermula sebentar sahaja lagi. Jadi peringatan mesra buat hadirin hadirat sekalian untuk memutekan telefon anda dan juga diminta untuk membuka kamera dan juga memutekan mic anda, insyaAllah. Sini kita tunggu seorang lagi panel kita daripada Indonesia, lepas tu kita boleh start. Baik. Okay, insyaAllah. Jadi nampaknya panel kita pun sudah bersedia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Marilah sama-sama kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan Ummul Furqan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya ucapkan kepada hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Yang dihormati Tuan Haji Ahmad Zaki bin Muhammad, Ayahanda Mudir Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut, guru-guru penasihat MPM, guru-guru Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut, tidak dilupakan juga para panel kita yang arif lagi bijaksana, guru-guru Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut, hadirin hadirat seterusnya, para pelajar daripada berbagai buah negara. Saya ucapkan selamat datang kepada semua hadirin dan hadirat ke program kami pada malam ini, iaitu Inspire Gathering ataupun Let Us Know. InsyaAllah pada malam ini kita akan mulakan program kita dengan ucapan alu-aluan dan juga ucapan perasmian daripada yang berusaha Tuan Haji Ahmad Zaki bin Muhammad. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada saudara Yasin selaku moderator kita pada malam ini. Yang dihormati saudara Muhammad Adam Danish bin Hassan, Presiden MPM IBES, Majlis Perwakilan Murid Imtiaz Besut. Saudara Tama, Presiden Osman 98 Jakarta. Selamat datang. Saudari Amirah Batrisha,
daripada Presiden of Student Council Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassanah Balqiyah, Brunei. Selamat datang. Seterusnya Saudari Nada Manson, President of Student Council Islamic Science Demonstration School daripada Thailand. Selamat datang. Seterusnya kepada semua guru, semua hadirin dan peserta-peserta International Inspire Podcast, Let Us Know pada malam ini. Pertama-tamanya alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan kita bertemu bersua muka walaupun secara dalam talian, dan mudah-mudahan pertemuan dan juga perpisahan kita nanti menjadi suatu pertemuan dan perpisahan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi asbab kepada kita mendapat maghfirah dan keampunan daripadanya. Jadi pada kesempatan ini saya merakamkan setinggi bahagian syabas dan tahniah kepada MPN IBES yang telah berjaya menganjurkan satu lagi program yang bertaraf antarabangsa yang hebat pada malam ini, dan ini membuktikan ini sebagai suatu bukti bahawa kualiti kepimpinan Majlis Perwakilan Murid Imtiaz Besut memang hebat, dan berkaliber serta berwibawa. Dan terima kasih banyak-banyak kepada semua ahli panel, terutama daripada negara Indonesia, daripada Jakarta, daripada Brunei Darussalam, daripada Thailand. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang dan terima kasih banyak-banyak kerana telah menyahut seruan kita untuk sama-sama kita berkolaboratif pada malam ini, dan mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini bukan yang pertama dan yang terakhir, tetapi sebagai the first step untuk pertemuan-pertemuan yang seterusnya, insya-Allah. Dan kepada semua yang ada dalam Zoom meeting kita pada malam ini, berilah tumpuan fokus sepenuhnya 100%, agar majlis ataupun program yang kita buat pada malam ini kita dapat capai objektifnya, iaitu berlaku penambahan dan perkongsian dari segi amalan terbaik, perkongsian dari segi cara, dari segi teknik dan segala-galanya yang berkaitan dengan pengurusan organisasi kepimpinan di pelbagai negara. Yang sebelum ini mungkin kita berada di IBES saja yang kita tahu tentang teknik dan caranya, tetapi di luar sana, di negara-negara yang di sekitar kita ini sebenarnya mungkin jauh lebih hebat dari segi pengurusan kepimpinan pelajar mereka. Jadi inilah peluang untuk kita membuat benchmark dan melakukan upgrade kita punya kualiti melalui penambahbaikan yang boleh kita buat nanti, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan tujuan kita juga bertemu pada malam ini adalah untuk mewujudkan suatu silaturahim, ukhuwah antara kita, dan mudah-mudahan dengan ukhuwah dan jalinan silaturahim ini akan memberi banyak manfaat kita sama ada kehidupan di dunia dan juga kehidupan di akhirat nanti, insya-Allah. Dan akhir kata, syabas dan tahniah sekali lagi kepada MPN IBES yang meneruskan kehebatannya melalui kepimpinan yang baru ini. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan ini saya merasmikan program International Inspire Podcast Let Us Know pada malam ini. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Ahmad Zaki bin Muhammad
atas ucapan alu-aluan seterusnya perasmian program kita pada malam ini. Baiklah, seperti kata pepatah Melayu, tak kenal maka tak cinta. Baiklah, kita berkenalan dengan para panel yang berada di dalam meeting kita pada malam ini. Datang daripada Indonesia, Jakarta. Nama diberi Muhammad Adila Pratama daripada Sekolah SMAN 98 Jakarta yang memegang posisi Ketua OSIS. Tempat tinggal beliau adalah Asrama Yonkup 7, Jalan Saracin. Dan pencapaian terkini beliau dalam dunia kepimpinan sebagai Ketua OSIS. Apa khabar saudara di sana? Alhamdulillah baik. Salam kenal semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Adila Pratama. Saya biasa dipanggil Tama di sini. Salam kenal ya. Baiklah, Masya Allah, sungguh ceria tuan badannya. Seterusnya datang daripada Home of Thailand. Maafkan saya, datangnya daripada Thailand, nama diberi Nada Manson. Beliau bersekolah di Islamic Science Demonstration School dan merupakan President of Student Council. Beliau tinggal di Songkhla, Thailand dan pencapaian beliau yang terkini adalah memenangi pilihan raya di sekolah yang diduduki. Apa khabar saudari Nada Manson? How are you today? Hi, I'm good. So nice to meet you guys again. Yep. Alright, thanks. Seterusnya datang daripada Home of Prince Mateen. Beliau datang daripada Brunei Darussalam. Nama diberi Saudari Amirah Batrisya alias Sarah Huwaina binti Haji Amir Isham. Beliau bersekolah di Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah dan memegang posisi sebagai Yang di-Pertua Pelajar. Pencapaian terkini beliau dalam dunia kepimpinan telah dianugerahkan sebagai pelajar contoh dan pelajar berdisiplin. Apa khabar saudari di sana? Assalamualaikum, saya khabar baik. Salam kenalan semua. Waalaikumsalam. Seterusnya tak lain tak bukan Presiden Majlis Perwakilan Pelajar SM Imtiaz Yayasan Terengganu Besut, Muhammad Adam Danish bin Hassan. Beliau merupakan Presiden Majlis Perwakilan Pelajar merangkap Ketua Pelajar SM Imtiaz Yayasan Terengganu Besut dan merupakan anak jati Kok Lanas, Kelantan. Dan pencapaian terkini beliau dalam dunia kepimpinan adalah pemimpin putera terbaik kebangsaan. Apa khabar saudara di sana? Alhamdulillah, khabar baik. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kenal, sawadikap, sebai dimai. Terima kasih saya ucapkan kepada para panel. Terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada para panel kerana sudi menghadiri meeting kita pada malam ini dan sudi untuk memberi perkongsian kepada hadirin dan hadirat yang bersama kita. InsyaAllah pada malam ini formatnya adalah sebegini. Akan saya tanyakan soalan kepada para panel dan para panel akan diberi masa selama 3 minit untuk menjawab soalan tersebut. Dan soalan-soalan tersebut akan diberi pandangan yang berlainan daripada setiap panel. Maksudnya setiap panel akan menjawab soalan yang sama. Okey, tanpa melengahkan masa, kita akan mulakan dengan saudari Amirah Isham. Boleh, saudari? Baiklah. Boleh. Soalannya berbunyi, macam mana cara untuk mempengaruhi pimpinan pelajar bagi membentuk model insan murid yang terbaik? Silakan saudari. Pertama sekali, saya berbesar hati kerana diberi peluang untuk berkongsi sedikit semacam mengenai sekolah saya pada malam ini. Terima kasih kerana atas soalan yang diajukan tadi. Yang pertama, saya memainkan peranan yang besar dan penting dalam memodalkan insan yang baik. Antara pengaruh dan pimpinan saya ialah memberikan contoh yang positif. Saya sebagai ketua pelajar hendaklah menunjukkan perilaku yang baik dan juga sikap-sikap yang baik untuk diikuti dan diteladani oleh pelajar-pelajar yang lain.
Selain daripada itu, pembinaan karakter juga perlu dilakukan. Pembinaan karakter ini merupakan diskusi perbincangan di antara pelajar-pelajar mengenai nilai-nilai penting yang mesti ada di dalam diri seseorang itu. Misalnya sifat kejujuran, integriti, tanggungjawab, rasa hormat, keadilan, empati dan yang seumpama dengannya. Saya juga berperanan untuk membantu mereka lebih mendalami dan memahami lebih baik tentang pentingnya karakter-karakter yang baik yang perlu ada dalam diri seseorang itu. Melalui kepimpinan dan pengaruh yang positif dan inspiratif kepada pelajar-pelajar, saya dapat memotivasikan rakan-rakan saya yang lain untuk sama-sama aktif dalam menjaga lingkungan sekolah yang menyenangkan dan juga mendukung perkembangan peribadi dan akademik mereka. Baiklah, terima kasih saudari atas perkongsian. Seterusnya saya persilakan saudara Adila Pratama untuk menjawab soalan ini. Terima kasih MC untuk waktunya. Jadi saya izin menjawab pertanyaan dari seperti ini. Macam mana cara pengaruh pimpinan pelajar untuk membentuk modal insan murid yang terbaik? Pertama-tama yang akan saya buat adalah dari diri saya sendiri sebagai pemimpin. Bagaimana cara kita menjadi contoh atau bisa dibilang seperti role model dalam sekolah tersebut. Dan organisasi itu bukan hanya kita sendiri, melainkan ada keanggotaan lain. Dan di situ kita sama-sama belajar bagaimana cara kita menjadi role model yang terbaik untuk dicontoh para murid-murid yang tentu saja setiap hari bakal dilihat kan sama guru, sama murid-murid yang lain, sama mungkin bisa dibilang warga sekolah yang bakal melihat kita terlebih dahulu sebelum murid ke belakangnya. Jadi karena kita di sini menjadi patokan atau organisasi, dan kita tuh di sini harus mulai dari diri sendiri. Dan setelah itu kita bisa ngadain yang namanya seminar satu sama lain buat ngepelajarin mana sikap yang bisa kita ambil dan mana sikap buruk yang bisa kita tinggalkan. Mungkin seperti itu saja. Terima kasih. Baiklah, terima kasih saudara Adila Pratama. Sungguh syarat dengan input sebentar tadi. Seterusnya saya persilakan saudari Nada Manson untuk menjawab persoalan yang sama. Dipersilakan. Yes, thank you. So first and foremost, I want to say that my Bahasa Malaysia is not really good. So I would try my best. So if you don't understand anything, please ask me, or something are missing, please remind me too. So first, terima kasih dijawabkan kepada Tuan Moderator atas soalan yang diberikan sebentar tadi. Baiklah, bagaimana cara kami mempengaruhi murid-murid kamu untuk membentuk model insan yang terbaik ialah dengan menjadikan kami sebagai contoh teladan. Karena kami faham untuk menjadikan orang lain semakin baik, diri kita dahulu sebagai pemimpin perlu menjadi diri kami yang terbaik. Contohnya apabila kita mahu menerapkan amalan menepati masa di kalangan murid, para pemimpin inilah yang menjadi barisan utama untuk menjadi di golongan orang yang menepati masa terlebih dahulu. Selain itu, kami juga banyak menjalankan campaign-campaign yang mendidik diri murid-murid kami dengan mengingatkan semula apa yang patut dibuat sebagai seorang murid dan apa yang tidak patut. Jadi para pelajar ini tidak akan lupa tentang amalan baik yang perlu mereka lakukan. Biasalah manusia ini kan mudah lupa. Jadi sekadar itu saja penjelasan dari saya mengenai soalan pertama tersebut. Saya serahkan semula kepada Tuan Moderator. Yes, Baiklah, thank you. terima kasih kepada saudari Nada. Seterusnya kepada saudara Adam Danish pula. Berikan pendapat anda. Baiklah, terima kasih ucapkan kepada Tuan Moderator. Jadi kebanyakan daripada panel-panel tadi menerangkan tentang menjadi contoh teladan. Banyak kepada menjadikan diri ini sebagai contoh terlebih dahulu. Jadi kami skip dulu untuk yang tu. Kami teruskan kepada cara kami, iaitu dengan memantau tingkah laku pelajar kami. Jadi kalau di sini kami akan pantau, kerana kami ada ramai AJK dan ramai ahli,
kami akan turut sama-sama akan pantau apa-apa masalah disiplin yang ada dan kami akan tegur dahulu. Jikalau perkara tersebut berterusan ataupun bertambah teruk, kami akan laporlah kepada bilik disiplin. Jadi takut sikit lah. Kemudian kami akan menyampaikan pesan juga dalam bentuk tazkirah di waktu malam selepas maghrib dan selalunya lah. Dan juga kalau di hujung minggu selepas subuh kami akan teruskan dengan tazkirah lagi supaya kita sentiasa memperingati. Seperti kata Nada tadi kan, manusia mudah lupa. Jadi kami buat semua ni bukan saja berdasarkan daripada kalangan badan kami saja, kami bersama-sama dengan semua badan kepimpinan lain. Ada badan-badan lain lagi dan juga pelajar biasa pun ada dari kalangan senior yang kami akan turut bekerjasama untuk menegur dan memantau tingkah laku pelajar ini. Jadi perkara inilah yang akan memudahkan lagi bentukkan pribadi pelajar kepada pribadi yang terbaik di kalangan mereka. Jadi sekarang itu sajalah penerangan saya daripada soalan pertama ini. Saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Baiklah, terima kasih kepada Saudara Adam atas perkongsian sebentar tadi. Jadi apa yang boleh saya simpulkan daripada jawapan para panel sekalian adalah kita perlulah memperbaiki diri kita dahulu sebelum kita memperbaiki orang lain. Jika orang lain melihat kita dalam keadaan yang tidak sepatutnya, bagaimana mereka ingin mengikut dan mencontohi kita? Jadi itu yang boleh saya simpulkan daripada persoalan yang pertama. Baiklah, kita teruskan kepada persoalan yang kedua yang berbunyi, program-program tradisi apakah yang wajib dilakukan pada setiap tahun oleh pimpinan pelajar di kediaman di tempat masing-masing? Saya serahkan kepada panel yang pertama iaitu Saudara Adila Pratama. Dipersilakan. Terima kasih atas kesempatannya MC. Jadi saya ingin menjelaskan tentang pertanyaan program-program tradisi yang wajib dilakukan setiap tahun oleh pemimpin pelajar masing-masing dari setiap negara. Kalau di 98 sendiri, ini aku saling sharing aja ya. Jadi di 98 sendiri itu ada yang namanya 98 Cup. Jadi di mana itu sekolah mengadakan acara lomba olahraga, tetapi eksternal. Selain di olahraga, kita ada seni juga. Biasanya itu olahraga kita ngelombain lomba bola basket, bola futsal, dan bola voli. Dan di seninya itu biasanya kita ngambil dari saman, tari tradisional, sama vokal solo. Dan insya Allah tahun ini akan terjalani event itu namanya Euphoria 98, jadi mohon doanya ya semua. Dan di situ tuh kita tidak cuma internal saja yang kita libatkan, tetapi sekolah-sekolah lain di luar Jakarta atau bahkan di dalam Jakarta itu biasanya kita invite buat kita ikut sertakan ke dalam sekolah ini. Jadi benar-benar ini acara besar banget yang bisa dibilang tuh eksternal, bukan internal doang yang bisa terlibat dalam event ini. Dan ada juga namanya itu penutup cup, namanya itu Pensi 98. Pensi itu biasanya pentas seni. Jadi semua pemenang lomba itu biasanya dilombakan lagi atau biasanya ditampilkan lagi di pensi ini. Dan biasanya kita tuh menunjukkan eskul-eskul yang ada di sekolah kita sendiri, seperti itu. Dan biasanya buat penutup acaranya ini tuh kita akhirin dengan biasanya kita manggil artis atau penyanyi yang lagi famous di era itu kayak gitu. Terima kasih sebelumnya. Saya kembalikan kepada moderator. Baiklah, terima kasih saudara. Sangat menarik program yang dilakukan. Mungkin boleh dilakukan di tempat kami juga. Jadi seterusnya saya serahkan pula kepada saudari Amirah Hisham. Dipersilakan. Terima kasih atas soalan moderator tadi. Terdapat banyak acara-acara tradisi yang wajib dilakukan oleh sekolah kami. Di antaranya ialah tradisi sambutan Hari Guru, sambutan Hari Raya, sukan tahunan, sukan ria, sambutan Isra' Mi'raj, Hari Kebangsaan. Dan tradisi yang ingin saya sampaikan pada malam ini ialah Hari Sunnah. Pada hari sunnah, kami satu sekolah diwajibkan untuk berpuasa sunat. Bertepatan dengan nama tradisi ini tadi adalah Hari Sunnah. Ini adalah hari di mana semua pelajar-pelajar, guru-guru, kaki tangan akan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Sama ada sunnah yang baru sahaja diketahui, yang dilupakan atau diambil remeh. Pada hari tersebut, pelajar-pelajar akan sahur bersama-sama. Kemudian mereka akan salat bertahajud
dan pelajar-pelajar mereka akan solat tahajud dan sunnah-sunnah yang sering kita tinggalkan pada amalan kita harian akan dilakukan pada hari sunnah itu. Seperti solat duha, solat sunat rawatib, senyum, bersedekah, tolong menolong dan sebagainya. Pada waktu malam pula akan diadakan Malam Cinta Rasul dan pengisiannya ialah akan dipamerkan video mengenai perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mensyiarkan Islam, qasidah beramai-ramai dan selawat beramai-ramai. Dengan berbuat demikian, pelajar-pelajar akan dapat memupuk cinta yang lebih mendalam terhadap junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sahaja. Baiklah, terima kasih saudari. Seterusnya saya serahkan pula kepada saudara Adam. Sila nyatakan jawapan anda. Baik, terima kasih diucapkan kepada Tuan Moderator. Jadi mengenai tradisi, program-program tradisi ini kalau kami sebagai pelajar imtiaz, yang paling ditunggu-tunggu ialah MASMIT, iaitu Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu. Jadi kami boleh berjumpa dengan imtiaz-imtiaz lain. Jadi sekolah imtiaz ni ada 8 di Malaysia. Jadi kami yang pertama iaitu imtiaz besut. Jadi kami boleh berjumpa dengan sahabat-sahabat imtiaz yang lain dan boleh berlawan sukan lah antara diorang. Dan kalau dari segi, kalau macam Brunei tadi kan dia buat satu full day dengan sunnah. Kalau kami ada juga, cuma dia macam terasing macam tu. Betul tak Shin? Dia macam ada hari qasidah, ada hari tahajud, dia diasing-asingkan. Nanti kita boleh ambil cadangan daripada Amirah tadi. Dan kalau sama juga dengan kami, seperti yang Tama cakapkan tadi, ialah olahraga sukan kan. Cuma berbezanya kami tak ada artis lah. Kami tak ada nak jemput artis. Nanti kita jemput Tama, tak apa, artis daripada Indonesia. Untuk hadir ke majlis sukan sekolah kami. Jadi itu antara program tradisi di kalangan semua imtiaz. Dan kalau daripada segi majlis perwakilan sendiri, kami sekarang ini sedang cuba daripada batch kami sendiri untuk mentradisikan program Turah with iBest, iaitu sistem pembelajaran kitab Turah, kitab-kitab lama. Kitab-kitab yang dikarang oleh syekh-syekh lama lah. Kalau selalunya kan kitab ni diajar oleh ustaz dan guru-guru, tapi kali ini kita buat pelajar sendiri yang mengajarkan kitab kepada pelajar. Jadi kita boleh mempraktikkan pelajaran yang diorang belajar dan diorang lagi minat untuk mengajar kitab ni di masa hadapan. Jadi sekadar itu je lah mengenai program tradisi kami di imtiaz. Saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Baiklah, terima kasih saudara Adam. Jadi seterusnya panel yang terakhir, saya serahkan pentas ini kepada saudari Nada Manson. Dipersilakan. So, terima kasih diucapkan kepada Tuan Moderator. Baiklah, bagi menjawab soalan yang kedua ini, antara aktiviti atau program tradisi tahunan yang memerlukan kami sebagai badan kepimpinan untuk menguruskannya ialah our program called Ideas Sport League, when we separate the student for 4 house, like 4 rumah for lelaki and then 4 rumah for perempuan. So jadi mereka semua boleh melanggan masa bersama untuk bermain sukan. And then we do have some activity that because of our school is like science and math, so school is kind of like sekolah kind of like want to us to practice doing some math and science project. So we have activity called Moral STEM yang kami perlu menyiapkan project dan prototype serta semua perkara yang berkaitan dalam masa 2 hari. It's really stress activity, and we also ada satu lagi program yang kami jalankan dengan begitu santai, iaitu pada setiap hari Rabu kami diberikan kebenaran untuk bebas memakai pakaian apa sahaja, tidak ada apa-apa halangan. Jadi pelajar amatlah melungunkan hari Rabu untuk tidak
tiba. Sorry. And yes, another thing. I think that's it for me for the second question. Yeah. Alright. Kembali. Thank you Nada. Jadi Yep. daripada panel-panel sekalian sebentar tadi, dapatlah kita simpulkan bahawa kita semua ada apa orang panggil so-called hari sukan. Macam kalau dekat Malaysia sendiri, kita orang ada, kalau dekat Malaysia khususnya Imtiaz, yang 8 buah ni kita orang ada sukan masmid. Tapi kita orang tak adalah jemput apa panggil artis. Tak apa, insyaAllah mungkin tahun ni kita boleh buat, betul tak Adam? InsyaAllah boleh. Okay, Tapi insyaAllah yang kita hari Rabu tu Yasin, dia orang berpakaian bebas dan boleh lepak di waktu petang bersama-sama semua. betul. Saya pun rasa benda tu boleh dijalankan di sekolah kita insyaAllah. Jadi mungkin saudari Amirah dan juga saudara Adila boleh juga kita sama-sama manfaatkan program-program. Mungkin kita boleh bertukar-tukar idea untuk program-program yang kita jalankan di sekolah masing-masing insyaAllah. Jadi seterusnya bagi soalan yang ketiga yang berbunyi, bagaimanakah struktur organisasi pimpinan pelajar dan apakah program yang dijalankan per semester? Baiklah, soalan ketiga ini saya ajukan kepada saudari Amirah Hisham. Dipersilakan. Diam. Terima kasih atas soalan moderator tadi. Program yang diadakan setiap dalam sekolah kami menggunakan penggal persekolahan dan bukan semester. Dalam satu tahun itu ada 3 penggal persekolahan dan sebelum setiap cuti penggal akan diadakan pelbagai macam aktiviti dan aktiviti yang dilakukan itu juga merupakan acara-acara tradisi yang dilakukan oleh institusi ini. Di antaranya ialah aktiviti sukan seperti Liga Bola Jaring, badminton, futsal, bola sepak, amazing race dan kita juga ada musabaqah tilawah Al-Quran hafazan dan musabaqah tilawah Al-Quran secara taranum. Dan juga kita mengadakan pertandingan mencipta lagu dan mencipta filem-filem pendek. Okey, baiklah, terima kasih saudari Amirah. Seterusnya saya serahkan kepada saudara Adam. Dipersilakan. Baiklah, soalan ketiga mengenai struktur organisasi kami. Jadi memang seperti biasa dalam struktur organisasi kita akan ada presiden di atas sekali dan di bawahnya kami terdiri daripada 3 orang timbalan presiden. Dan Yasin ialah timbalan yang pertama. Kemudian di bawah timbalan presiden kita ada Setiausaha Agung dan Setiausaha Eksekutif. Kemudian di bawahnya juga Bendahari Kehormat dan juga Bendahari Eksekutif. Kemudian di situlah akan bermula agihan kepada 7 biro ataupun 7 esko. Jadi esko yang pertama kami ialah latihan pembangunan insan. Jadi program ataupun pelaksanaan ataupun job scope dia lebih kepada ke arah disiplin. Ke arah disiplin pelajar dan pematuhan pelajar terhadap peraturan sekolah. Kemudian yang kedua, biro akademik dan hafazan yang mana fokusnya terhadap akademik dan hafazan pelajar supaya sentiasa berada di tahap yang tertinggi. Supaya betul-betul layaklah digelar sebagai pelajar imtiaz, the best among the best. Kemudian biro yang ketiga iaitu biro sukan dan kebudayaan. Yang ni kita yang paling disukailah pelajar untuk yang minat-minat bersukan ni, memang gemarlah untuk bersukan. Untuk program-program sukan kita akan berikan kepada biro ini. Kemudian yang keempat iaitu 2K, keusahawanan, kebajikan dan keusahawanan. Dan yang inilah yang akan memfokuskan kepada kebajikan pelajar. Jadi yang ini banyak juga program dia. Untuk keusahawanan selalunya kalau ada jualan, yang inilah yang akan ambil alih. Kemudian yang kelima, pembangunan ICT, iaitu untuk untuk di sekolah kami menggunakan Apple Classroom. So mereka akan kawal juga penggunaan iPad dan sebagainya. Dia akan selalu bersama dengan LPI lah untuk penggunaan iPad tu. Kemudian untuk yang keenam iaitu BADA, Badan Dakwah dan Kerohanian. Yang ini akan memastikan pelajar-pelajar kita sentiasa sahsiah tinggi, akhlak mulia, insya-Allah. Dan yang terakhir, tugas-tugas khas. Yang ini
job scope dia khas, special. Jadi kita tak tahu pun tugas dia apa. So, banyak sangat tugas dia sampaikan khas, special sangat yang ini. Dan inilah antara program je daripada TTK yang sekarang ini kita jalankan ialah program daripada Biro TTK sebenarnya. Jadi itulah daripada organisasi dan juga program yang dilakukan daripada staf AJK kami. Jadi saya serahkan kepada Tuan Moderator. Baiklah, terima kasih Saudara Adam. Jadi sedikit penambahan yang saya ingin tambah. Untuk pengetahuan para panel, sekolah kami ada menggunakan, orang kata apa, kami ada menggunakan peranti pintar, panggil bantuan, peranti bantuan iaitu iPad. Saya diberitahu bahawa Saudari Nada juga, di sekolah Saudari Nada pun ada menggunakan peranti yang sama. Jadi begitulah bagaimana kami memanfaatkan biro-biro yang ada di dalam jawatan kuasa kami untuk mengawal kawalan pelajar. Baiklah, seterusnya mari kita dengarkan pula susunan organisasi dan juga program tahunan daripada Saudari Nada. Dipersilakan. So, terima kasih diucapkan kepada Tuan Moderator atas soalan yang diberikan kepada saya. Baiklah, bagi sistem badan kepimpinan pada tahun ini ialah kami perlu membentuk parti-parti kami tersendiri dahulu yang mempunyai 3 orang, iaitu Presiden, Timbalan Presiden, dan Sekretari. Untuk parti saya ialah Presiden dan Timbalan Presiden kami juga perempuan. And then my secretary is lelaki. And then kemudian dalam 1 hari lagi or tomorrow we will have an election, and inshallah I hope my hard work will get paid. And jadi after the election kami dibenarkan untuk memilih 30 orang lagi untuk menjadi ahli kami yang akan bersama-sama memimpin sekolah kerana nanti lagi banyak dari kami. Jadi bagi parti yang kalah kami tetap boleh memilih mereka untuk bersama dengan kami. Sebelum itu, nama bagi parti kami ialah Ping. So it's like pronounced like P-I-N-G. And it's not ping, but it's ping. It's like Thai word. And ping is like 4 words combined together. P is ialah participate, I is for inspiration, N is navigate, and then G is for grow. And also for our school, compare this year with the last year, I feel like last year is banyakkan activities than this year because of a lot of reason. But we hope next year we will have some more like activity, because like the school is not just a place for learning or studying, but it's the place that we love each other, we having an joyful moment, something like that. So yeah, I hope this kind of activity will help them being happy to coming to school. That's it for me. Thank you. Baiklah, that's true Nada, that's true. Okay, jadi apa yang boleh saya sedikit komen daripada saya berkenaan sistem untuk pengetahuan hadirin semua di sekolah kami. Kami ada, bukan sahaja kami ada lebih daripada 1 badan kepimpinan. Maksud di mana bukan sahaja Majlis Perwakilan Murid, tapi kami ada juga badan kepimpinan pembimbing rakan sebaya, kami ada Majlis Perwakilan Asrama, kami ada badan dakwah dan kerohanian, kami ada juga pengawas pusat sumber dan juga skim pinjaman buku teks. Ya, total ada dalam 6. Kami ada 6 badan kepimpinan, dan ke-6 badan kepimpinan ni memang semua certified ataupun diiktiraf dalam sekolah kami sendiri. Okay. Jadi seterusnya saya serahkan pula kepada panel yang terakhir, iaitu Saudara Adila Pratama. Dipersilakan. Terima kasih moderator atas waktunya. Jadi saya akan membacakan pertanyaan terlebih dahulu. Bagaimana struktur organisasi pimpinan pelajar dan apa program yang dijalankan per semesternya? Jadi pertama itu ada namanya ketua OSIS, yaitu diri saya sendiri, dan ada wakil ketua OSIS
1 dan Wakil Ketua OSIS 2 yang tugasnya jelas berbeda. Untuk Wakil Ketua OSIS 1 itu tugasnya lebih kayak ke merangkul keanggotaan di dalam organisasi itu, dan Wakil Ketua OSIS 2 itu memiliki tanggung jawab untuk setiap ketua-ketua eskul yang memiliki masalah itu dijalankan atau diberi saran ke Wakil Ketua OSIS 2. Dan selanjutnya itu ada sekretaris, Wakil Sekretaris 1, Wakil Sekretaris 2, bendahara, serta wakil bendahara. Dan di OSIS sendiri itu memiliki 10 seksi bidang, yang seksi bidang pertama itu ada pembinaan, keimanan, dan ketakwaan. Karena di Indonesia lumayan banyak beragam agamanya, jadi di Sekbid 1 ini memiliki 3 ketua bidang, 4 malah. Jadi yang pertama ada Islam, ketua bidang Islam, ketua bidang Kristen, ketua bidang Protestan, dan ketua bidang Hindu. Dan di sini ketua bidang ini tuh menjalankan banyak sekali program kerja yang terkhusus buat para agamanya tersendiri kayak gitu. Dan yang kedua ini ada seksi bidang pembinaan dan pekerti luhur. Biasanya seksi bidang ini tuh menjalankan bakti-bakti sosial yang biasanya kita ngejalanin tuh suka main ke panti asuhan buat ngasih donasi-donasi dari murid 98 dan kita donasikan ke panti asuhan yang terdekat kayak gitu. Dan yang ketiga itu ada seksi bidang pembinaan kepribadian unggul. Di sini tuh biasanya dinamakan tuh apresiasi prestasi, di mana setiap upacara bendera itu yang memiliki kejuaraan ataupun piala-piala atau piagam itu diumumkan pada saat upacara bendera. Dan biasanya seksi bidang itu menjalankan apresiasi prestasi dan lomba prestasi gitu loh, kayak cerdas cermat jatuhnya kayak gitu. Terus yang keempat ada seksi bidang buat bela negara. Jadi ini tuh yang biasanya jadi petugas-petugas upacaranya itu kita ambil dari Sekbid 3 kayak gitu. Dan yang kelima ada pembinaan prestasi akademik. Selanjutnya ada bidang pembinaan demokrasi. Ini tuh biasanya program kerja yang kita jalankan di seksi bidang ini tuh ada MPLS, LDKS, sama LDKO. MPLS itu masa pengenalan lingkungan sekolah yang dari anak SMP ke SMA, nah itu. Dan LDKS itu latihan dasar kepemimpinan siswa untuk proses menjadi masuk ke organisasi itu harus melalui tahap LDKS terlebih dahulu. Dan selanjutnya ada yang namanya LDKO. Jadi setelah dari LDKS ini kan diseleksi semisal dari 100 atau puluhan orang menjadi 50 kayak gitu. Dan yang keenam ada seksi pembinaan kreativitas keterampilan. Ini tuh biasanya yang ngejalanin pensi kayak gitu, ini tuh masuk ke program kerja mereka. Terus selanjutnya ada pembinaan kualitas jasmani dan rohani berbasis sumber gizi. Ini biasanya tuh masuknya ke lomba cup yang tadi saya bilang sebelumnya. Terus ada juga pembinaan sastra dan budaya dan pembinaan teknologi informasi dan komunikasi. Biasanya yang ngejalanin TikTok atau aplikasi-aplikasi sosial medianya OSIS, nah mereka yang megang. Jatuhnya kayak humasnya OSIS kayak gitu. Dan yang terakhir ada pembinaan komunikasi dalam bahasa Inggris. Untuk programnya biasanya per semester kita jalanin itu, semester 1 untuk buat ke semester 2-nya itu kita namanya kelas meeting, dan itu cuma ada internal doang. Dan buat kenaikan kelas itu kita adain 98 cup dan pensi 98 kayak gitu. Terima kasih sebelumnya, moderator. Baiklah, terima kasih Saudara Adila Pratama. Ada satu program yang saya agak berkenan untuk kupas pada masa kini, iaitu program untuk dalam bidang TikTok. Ya, TikTok. Di mana saya yakin ada mungkin sekolah Saudara Adila Pratama ada memberi sedikit input ataupun ilmu berkenaan mungkin cara pembikinan TikTok dan sebagainya. Betul tak? Oke, saya izin menjelaskan ya penggunaan TikTok The OSIS itu gimana. Jadi kan biasanya orang tuh dalam memilih sekolah kan pasti banyak banget sekolah keren, dan pasti yang pertama kali dilihat itu program apa aja yang ada di sekolah itu. Jadi buat kita mempromosikan program kerja yang udah kita jalanin, itu kita manfaatkan buat media TikTok dan Instagram biasanya. Karena kita tahu sendiri dari situ tuh pemasarannya sangat banyak banget orang pakai aplikasi itu mungkin ya bisa dibilang. Jadi tips and triknya sih sebenarnya nggak ada, cuma kayak lebih
menonjolkan sekolah kita, program yang udah kita jalanin apa aja kayak gitu sih, Kak. Oh, okey. Jadi maksudnya ia lebih kepada satu cara untuk mempromosikan sekolah. Ya. Okey. Jadi terima kasih saudara Adila. Seterusnya kita akan teruskan kepada soalan yang terakhir pada malam ini. Soalan yang keempat, apakah plan perancangan untuk masa hadapan dalam membentuk sasiah diri pelajar yang berakhlak mulia? Jadi untuk soalan yang terakhir ini saya serahkan kepada panel yang pertama dahulu, saudara Adam Danish. Dipersilakan. Jadi terima kasih diucapkan kepada Tuan Moderator atas soalan terakhir kita. Jadi untuk plan perancangan bagi masa depannya ialah kami daripada MPM IBES sendiri, fokus kami sekarang ini ialah untuk mendisiplinkan pelajar dan membentuk diri pelajar ke arah yang lebih baik. Kerana itulah yang dimahukan oleh sekolah dan itulah yang dimahukan juga oleh kerajaan kita sekarang. Kerana kita dapat tengok disebabkan oleh PKP dan daripada kesan media sosial yang terlalu banyak, penggunaan gadget yang berlebihan, sasiah pelajar tu semakin kurang. Jadi fokus kami sekarang ini ialah dengan mendisiplinkan dan membentuk sasiah pelajar yang terbaik. Dengan cara cara utama yang kami ingin tekankan ialah dengan membanyakkan lagi pengetahuan ilmu pelajar. Jadi biar minda diorang ini dengan lebih terbuka dengan banyak ilmu pengetahuan. Jadi sebab itulah dengan program Torah with IBES, dengan banyak-banyak program lain lagi supaya kita nak pegangan ilmu dan penguasaan ilmu tu lagi banyak. Bukan sekadar ilmu dalam buku teks sahaja, tapi ilmu mengenai kehidupan dan juga pemegangan terhadap agama itu lagi tinggilah. Jadi dengan adanya penguasaan ilmu dan pendedahan ilmu ini, harapnya pelajar dapat berfikir semudah dengan apa yang dia nak buat ni, difikir dahulu. Jadi tidak adalah perkara-perkara yang tidak sepatutnya berlaku sebagai seorang pelajar, dan disiplin pelajar juga akan lebih terjaga. Jadi kami harap perancangan kami ini dapat berjaya dalam masa yang singkat sebelum kami menghabiskan masa empire kami. Jadi sekali saja dahulu saya serahkan kembali kepada Tuan Moderator. Baiklah, terima kasih saudara Adam. Jadi apa yang ingin disampaikan oleh saudara Adam sebentar tadi yang boleh saya ambil sedikit, poin terakhir iaitu think before you do. Fikir sebelum kita lakukan. Kerana jika kita hanya melakukan sesuatu perkara tanpa sebarang orang kata apa, sebelum kita memikirkan apakah outcome ataupun kesan daripada perbuatan kita, maka kita akan menyesal terhadap perbuatan yang kita lakukan. Jadi think before you do. Ya kawan-kawan. Okey, seterusnya saya serahkan kepada saudari Nada Benson. Silakan. Me, right? So terima kasih diucapkan kepada Tuan Moderator atas soalan yang diberikan. Baiklah, bagi menjawab soalan yang terakhir ini, perancangan masa depan bagi Pink ialah kami mahu menyelesaikan masalah-masalah yang dihadapi pelajar seperti fasiliti-fasiliti sekolah yang masih kurang. Jadinya kami akan mengajukan masalah ini kepada pihak atasan. Selain itu, kami mahu mendapatkan kepercayaan dari pelajar bagi memudahkan lagi kami untuk memberi pengaruh yang baik kepada pelajar-pelajar kami. Kalau masalah disiplin di sekolah kami yang melibatkan peranturan sekolah tidak banyak masalah kerana peraturan kami tidaklah begitu banyak. Pelajar-pelajar kami dibenarkan untuk membawa iPad dan smartphone ke sekolah. So yeah, we kind of like feel free to play it, but sometimes I think we have to tell some of our students that we need some manners to
our teachers sometimes. But yeah, I can deny sometimes class is getting boring and boring. And so I think, yeah, sometimes I play my phone in my class, but I feel like if I not paying attention in the class, I will do better on the test. Jadi sekadar itulah perkongsian dari saya mengenai sholat terakhir. But sebelum mengakhiri kata dari saya ingin mengucapkan terima kasih kepada MPM IBES yang telah memberi peluang kepada saya untuk bersama dengan pimpinan dari luar negeri ini. Nanti lain kali bolehlah kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Nada. Benar apa yang dikatakan oleh saudari Nada, berada di dalam satu speaking, apa yang saya nak katakan adalah jika berada di dalam kedudukan ataupun di dalam environment saudari Nada di Thailand, di mana para pelajar dibenarkan untuk membawa smartphone, iPad. Walaupun kami dibenarkan untuk membawa iPad, namun kami ada had penggunaannya daripada waktu pagi hingga waktu petang. Kemudian kami perlu menghantarnya kepada guru yang bertugas. Dan benarlah apa yang dikatakan oleh saudari Nada, ia bergantung kepada kesedaran oleh pelajar itu sendiri. Walaupun diberi kebenaran untuk bermain telefon, bermain smartphone, namun jika mereka menyalahgunakan kemudahan tersebut, maka ianya adalah satu perkara yang tidak dibenarkan lah. Sebegitu. Dan sebenarnya sedikit orang kata apa spoiler, sebenarnya saya dah tahu keputusan kepada election bagi saudari di sekolah saudari Nada, di mana semestinya saudari Nada yang dipilih sebagai presiden bagi sekolah saudari. Jadi saya ucapkan tahniah. Okey, seterusnya saya teruskan kepada panel kita yang ketiga, iaitu saudara Adila Pratama. Dipersilakan. Terima kasih atas kesempatannya. Jadi saya akan membacakan soal terlebih dahulu. Apakah plan perancangan untuk masa depan dalam membentuk sasiah diri pelajar berakhlak mulia? Jadi menurut saya, kita tuh hanya perlu pembuktian, tidak perlu perkataan. Biasanya tuh kita hanya talk too much atau kayak cuma omong kosong belaka, tetapi kayak dalam pembuktian diri sendiri tuh kita kadang suka lupa ataupun kayak malah nggak sesuai sama apa yang kita omongkan. Dan biasanya itu balik lagi ke diri sendiri, bagaimana kita memotivasi diri sendiri, bagaimana cara kita memotivasi orang lain. Biasanya kita buat ke orang lain itu ngebuat seminar itu bukan beralasan kayak kita ngebuat dia buat berubah, tetapi kita memotivasi diri mereka supaya bisa lebih baik dari sebelumnya. Jadi dari OSIS sendiri tuh udah ada setiap bulan yang namanya seminar buat ngadain motivasi diri buat supaya perlakuan atau tingkah laku yang tidak baik itu harus dijauhi supaya lingkungan aman dan tentram itu terjalani di sekolah saya. Dan untuk kedepannya itu kita bakal sebenarnya tuh lebih ke mengedepankan kegiatan-kegiatan yang bisa membuat tingkah laku murid itu bisa jadi lebih baik, kayak gitu sih, Mas. Terima kasih. Baiklah, terima kasih saudara Adila Pratama. Benar apa yang dikatakan oleh saudara sebentar tadi. Kita perlulah ada sedikit kesedaran dalam diri kita untuk melakukan perubahan. Dan kita tidak boleh orang kata omong-omong kosong. Ya, omong-omong kosong, tak boleh. Kita sepatutnya kita memperkatakan apa yang boleh kita lakukan. Dan apabila kata-kata kita dilontarkan, kita mengatakan sesuatu, kita sebagai seorang pelajar ataupun badan kepimpinan seharusnya berusaha untuk menunaikan janji tersebut. Jadi ini apa yang boleh kita lihat realiti kehidupan pada masa kini. Ramai pemimpin di luar sana yang hanya sekadar bual-bual kosong, di mana mereka tidak mengutarakan janji mereka yang betul. Jadi insya-Allah dengan adanya generasi yang baru ini, kita harapkan kepada satu generasi yang boleh memimpin negara masing-masing dan menjadikan dunia ini satu dunia yang harmoni untuk didiami oleh rakyat sejagat, insya-Allah. Okey,
Seterusnya bagi panel yang terakhir, saya serahkan kepada saudari Amirah Hisham. Dipersilakan. Terima kasih atas soalan yang diajukan tadi. Mohon maaf sebelumnya, saya ingin menjawab soalan yang saya tertinggalkan tadi, iaitu mengenai struktur Majlis Perwakilan Pelajar kami. Majlis Perwakilan Pelajar kami terdiri daripada 32 orang, iaitu 16 pelajar lelaki dan 16-nya pelajar perempuan. Dan 16 orang ini terdiri daripada yang di-Pertua Pelajar, naib yang di-Pertua Pelajar, setiausaha 1, setiausaha 2, bendahari 1 dan bendahari 2. Dan 6 orang ini merupakan Majlis Perwakilan Pelajar yang tertinggi. Dan di bawah kami juga ada biro-biro, iaitu Biro Agama dan Akhlak, Biro Ilmiah dan Keusahawanan, Biro Riyadhah dan Kesihatan, Biro Informasi dan Penerbitan, dan Biro Kemaslahatan dan Kemasyarakatan. Biro Agama dan Akhlak ini adalah mereka yang mengurus hal-hal agama. Biro Ilmiah adalah mereka yang mengurus mengenai pengacara, MC dan perniagaan. Biro Riyadhah ini mereka yang mengurus hal-hal sukan. Biro Informasi pula mereka yang mengurus bahagian media, dan Biro Kemaslahatan mereka mengurus mengenai kemaslahatan pelajar-pelajar. Dan kembali kepada soalan yang diajukan tadi, kami Majlis Perwakilan Pelajar memilih dakwah dan tarbiyah sebagai rancangan untuk meningkatkan kepribadian dan akhlak seorang pelajar itu. Kerana kita sebenarnya mestilah mendidik pelajar ini berlandaskan agama Islam. Bukannya kita hendak memarah mereka sepanjang masa. Bukan kita menakut-nakutkan mereka. Kerana takut itu hanyalah perasaan yang sementara. Jadi caranya ialah kita hendaklah mengenalkan mereka dengan ajaran Islam, dengan cara dakwah dan juga tarbiyah. Mereka ini hendaklah dibimbing, diberi kefahaman kenapa mereka perlu begini dan mereka perlu begitu, dan jangan lakukan begini dan jangan lakukan begitu. Dan lama kelamaan mereka akan faham dan mereka akan terbiasa dan tidak memerlukan paksaan untuk mereka berakhlak mulia. Saya serahkan kembali kepada moderator. Baiklah, terima kasih saudari Amirah Hisham atas perkongsian sebentar tadi. Benarlah apa yang dikatakan oleh saudari Amirah Hisham, di mana kita sebagai seorang pemimpin hendaklah melakukan proses memimpin itu dalam satu proses yang berdasarkan kepimpinan Islam. Ya, di mana kita perlu memberi tunjuk ajar ataupun memimpin secara ilmiah dan juga hikmah. Benar. Sebab jika kita melakukan secara membabi buta, maka para pelajar tidak akan mengikut apa yang ingin disampaikan oleh kita. Let alone listen to our voice, because we know that people doesn't like to hear our voice. Yeah, that's the thing. So kita kena bagi dia orang nampak dulu keberkesanan itu, dan semestinya hendaklah berlandaskan agama. Jadi dengan berakhirnya soalan sebentar tadi, maka berakhirlah sesi soal jawab untuk malam ini. Jadi kita masih lagi ada masa berbaki beberapa minit. Jadi saya beri peluang kepada para hadirin hadirat untuk mengajukan sebarang persoalan kepada mana-mana panel. Dipersilakan. Boleh nanti Yasin ditulis tolong di ruangan pilih. chat. Yasin pilih dan Yasin bacakan. Okey. Jadi hadirin hadirat boleh tulis soalan tersebut di dalam ruangan chat, dan insya-Allah akan dijawab oleh panel-panel yang bersama kita pada malam ini. Dipersilakan. Boleh ajukan beberapa soalan saja kepada mana-mana panel. Jangan Yasin sudah lah. Saya kalau nak tanya saya banyak soalan nak tanya. Tapi saya beri peluang kepada hadirin untuk tanyakan soalan. Sila-sila jangan lepaskan peluang ini. Bukan senang untuk kita kumpul
4 orang panel yang berkaliber daripada 4 buah negara yang berbeza-beza. Kita ada daripada Brunei, kita ada Thailand, Indonesia. Okey. Baiklah. Jadi bagi soalan daripada saudari Atirah. Saya bacakan soalan dia. Co-akademik setiap sekolah apa? Contoh kalau di IBES, hafazan Al-Quran dan juga sains. Okey, soalannya berbunyi sebegini. Apakah orang kata apa, subjek terus di sekolah masing-masing? Seperti kalau di sekolah kami sendiri, kami pelajar kami perlu menghafaz Al-Quran 30 juzuk dan juga ada juga aliran sains. Okey. Jadi suka saya ajukan soalan ini kepada saudara Adila Pratama. Boleh? Saudara? Oke, saya ingin menjawab. Jadi mungkin ini apa ya, pertanyaannya tuh lebih kayak ke bukan tuntutan tapi kewajiban gitu ya? Ya, apa itu aliran pelajaran apa yang diambil? Oh, kalau untuk pelajaran sendiri karena kita sekolah negeri itu, jadi kita memiliki 12 mata pelajaran yang masing-masing itu memiliki KKM-nya mungkin bisa dibilang nilainya itu 80-an ke atas. Jadi untuk yang di bawah 80 itu akan mengalami remedial atau mungkin dibilang kayak ngerjain soal sesuai apa yang gurunya mau kayak gitu. Baiklah. Benar. Okey, jadi saya teruskan kepada saudari Amirah Hisham pula. Apakah co-akademik ataupun subjek keras yang berada di sekolah saudari? Terima kasih atas soalannya. Subjek teras yang ada di sekolah kami ialah hafazan Al-Quran dan sekolah kami mempunyai 2 aliran iaitu aliran Arab dan aliran sains. Aliran Arab subjek terasnya pula adalah bahasa Arab, bahasa Melayu dan English, dan sama juga macam aliran Arab tadi, subjek teras mereka adalah bahasa Arab, bahasa Melayu dan English. Akan tetapi aliran sains ini adalah lebih kepada akademik seperti kimia, physics, biology, additional mathematics dan yang lainnya. Dan aliran Arab adalah lebih kepada tarikh Islam, bahasa Arab, nahwu saraf, tafsir Al-Quran, hadis dan yang lainnya. Baiklah, terima kasih saudari. Okay, jadi boleh juga saya tujukan kepada saudari Nada Manson. Do you understand the question? Actually, not really. Okay, like this. In your school, what Yeah. subjects do the student take at your school? Like in our school, what subject do your student take at your school? You know that, okay, for example, in our school, we have science, we have science stream where we learn about physics, chemistry, biology. You know, subject. What subject do you guys take at your school? Oh, subject. Okay. So mostly our school, because our school is science and math school. So we kind of have all of the science and math. We have math, and then math addition. We have 2 math, and then physics, chemistry, biology, and then we do have some like history, word history, and then economy, and some of like Islamic study, but we not really like it's like what is that called? But our Islamic subject is not really like we just study about it, not really strict. We don't like separate them like inside the Islamic study. And then we do have like a class we call halaqah class. So it's just like a class on Wednesday after school. So we just like talk about religion, Islamic, or some about like stress from the school. Yeah, I think
That's it from our school. Yeah, but also, wait, I forgot. Some like can I say trash subject? That subject that don't really need to study. We It's up to you, don't. it's up to you. Yeah, we don't take it here. Yes. Okay, I understand. Alright, so to be honest, what you guys take at your school are pretty similar to our school. You guys have science and you guys also have a religion class where our school actually our school really tekankan terhadap Really religion. take serious. That's true. We take memang kami menekankanlah terhadap bab-bab agama ini. Kami ada rutin di mana kami subjek agama itu memang setiap hari. Kami bersama Al-Quran daripada pagi hingga petang dan sebagainya. Okey. Jadi mungkin juga boleh saudara Adam nyatakan apa yang ada di sekolah Imtiaz Besut. Okay. Kalau di Imtiaz Besut ni macam biasalah, ada sains, math dan sebagainya dengan subjek-subjek yang lain. Tapi kami di tingkatan 4 dan tingkatan 5 bagi aliran Syahadah Ulia, dia ada penambahan kitab Torah. Itulah yang berbeza daripada sekolah lain. Dan saya nak tanyakan soalan kepada Tama. Di Indonesia kan dia ada banyak agama kan. Jadi adakah di sekolah Seman 98 ini ada subjek-subjek agama yang tersendiri? Oke, saya izin jawab. Jadi karena banyak agama, jadi di sekolah saya alhamdulillahnya itu disediakan tempat buat mereka ibadah gitu. Jadi kalau semisal lagi pelajarannya agama Islam dan semisal dalam satu kelas itu ada agama lain dan itu langsung menyesuaikan ke agamanya mereka dan ke tempat ibadahnya masing-masing kayak gitu. Tama, maksud saya pembelajaran agama, ada ke kelas agama? Kalau kelas agama, jadi tapi dia akan itu lebih ke kelas lah. agama Islam wajib aja, jadi semuanya belajar juga. Oh, agama lain mau belajar agama Islam? Bisa dibilang kayak ini sih, kayak kalau misal agamanya kalau misal agama keadaan tuh pelajaran agama Islam, jadi yang kalau misal satu kelas sama saya ada agama Kristen dan Hindu, agama Kristennya langsung ke tempat ibadahnya dan itu langsung ada gurunya di situ, dan agama Hindu langsung ke tempat ibadahnya juga. Okey. Faham. Jadi apa yang ingin dinyatakan oleh saudara Adila pertama sebentar tadi, maksudnya di sekolahnya terdapat juga pelajar yang beragama selain daripada agama Islam, seperti agama Hindu, Kristian dan sebagainya. Dan ketika subjek agama Islam, mereka akan pergi ke tempat ibadat masing-masing yang ada di sekolah tersebut dan mempelajari berkenaan agama mereka tersendiri. Ya, sebegitu. Alright. Seterusnya, soalan daripada saudari Khairina. Rutin sekolah di sana adakah sama juga di sekolah kami? Bermula pada akhir sekolah pukul berapa? Okey. Jadi soalannya berbunyi sebegini. Bagaimanakah rutin harian di sekolah anda? Okay, I repeat. How's your routine at your school? Alright. Jadi soalan ini saya suka untuk saya nyatakan, saya serahkan kepada saudara Adila Pratama dahulu. Kalau rutinitas di sekolah SMN 988 Jakarta itu, mereka pukul terakhir paling datang itu pukul 6.30 dan biasanya kita tuh OSIS dan MPK itu bersedia sama guru-guru di situ tuh buat salam pagi namanya. Jadi kita tuh nyambut semuanya buat datang kayak gitu, dan langsung pukul 7.30 sampai pukul 7 itu kita ada pembiasaan membaca Al-Quran, dan buat yang agama lain menyesuaikan di tempat ibadah yang udah disediakan kayak gitu. Jadi di sekolah saudara adakah ia sekolah harian ataupun sekolah yang berasrama? Kalau di Indonesia sih ada, tapi itu biasanya tuh agak lebih ke semi militer gitu. Kalau asrama. Okey. Jadi sekolah saudara Adila adalah sekolah sekolah harian lah. Betul. Okey. Jadi seterusnya saya persilakan saudari Amira Hisham. Bagaimanakah rutin sekolah di sekolah saudari?
rutin sekolah di Institut Tahfiz ini, kami bermula dengan kelas Al-Quran pada jam 7 pagi dan akan berakhir pada 3.45 petang kami punya persekolahan, dan kita juga mempunyai rehat pada waktu 12 hingga 2.30 petang. Dan pada waktu malam pula seperti biasa kami akan mengulang Al-Quran, mengulang kaji, menyasah, mendedikah dan sebagainya. Okey. Baiklah, jadi sebegitu rupalah rutin harian di Institut Tahfiz Al-Quran di Sekolah Saudari Amira Hisham. Baik, bagaimana pula rutin harian di sekolah anda, Saudari Nada Manson? How's your routine at your school? What you do, when you come to school, when did you get up, everything? So our school start at pukul 7.30, right? Yes. 7:30, and then we usually eat breakfast around like 7. And then after that we go to the class, and then we finish our class around 2:30. And then we have like a free time to clear our homework and done the stuff you want to. And then and then you can go back to your dorm or eat some dinner, and then go back to sleep. Mostly. Okay. I see. So, your school is a boarding school or just a normal school, harian school? So my school is a boarding school in the university. So our dorm is in the university, and also our school is in the university too. Yes. Oh, okay. So is this your last year or you still have another year? When will you end at your school? In 2 years. Actually, this is not my first, but yeah. I don't know how to explain it because I am in last year I'm in grade 10 before, and then I go to exchange student to America, and then I come back to take 10th grade again, and then that's why I take like 10th grade for 2 years, something like that. I see. No So I have wonder. 4 years left in this school. Oh, I see. So Yes. you have your school have the exchange student program? Yes. Not our school. I kind of like YES program. Yes program. I'm in the YES program. Yep. Yes program. Yeah. Yes. Okay. Is that a Okay. joke? I heard about yes program. Yes. True. Okay. Alright, thank you. Jadi apa yang boleh saya kata, jadi di sekolah rutin harian di sekolah Nada ni, mereka juga merupakan sekolah berasrama penuh. Mereka bermula pada jam 7.30 dan berakhir pada jam 3.45. 3:45, right? You and your class. What 45? 3:45. You and your end of study session. 2:30. Oh, 2:30. Okay. Yes, 2:30. Pada jam 2.30 dan ia lebih kurang macam sekolah MRSM lah kalau di Malaysia ini. Okey. Bagaimana pula di sekolah Imam Besut, Saudara Adam? Apakah rutin harian kita? Jadi kalau rutin harian kita, pada pukul 6.30 kita akan makan dulu lah, breakfast dulu. Di dewan makan. Kemudian kita akan sebelum tu solat subuh lah. Betul. Kita kena solat subuh dulu. Okay. Kita tak nak tunjuk kan. Kemudian kita breakfast, kemudian lepas breakfast dan teruskan kepada rokol pagi, iaitu kita pastikan supaya semua pelajar turun daripada asrama dan kita akan terus ke halaqah masing-masing untuk kelas Al-Quran dahulu. Selepas halaqah barulah pelajaran akademik sehingga pukul 4.30. 4.30 barulah kita akan pulang ke asrama untuk nak bersukan ke sebagainya. Dan pada waktu malam pukul 6.30 kita dah kena masuk ke surau untuk persediaan solat maghrib. Lepas maghrib prep Quran, preparation untuk Quran, dan lepas isyak kita teruskan dengan prep akademik. Kemudian boleh naik tidur lah. Alright.
Jadi sebegitulah rutin harian di sekolah kami. Inkas besok di Malaysia, mana kami bangun seawal jam 6.30 pagi pukul 6. Dan kami melakukan rutin harian seperti pelajar biasa sehingga jam 4.30 dan kami ada prep pada waktu malam dan kami tidur. Sebegitulah rutin harian sekolah kami. Alright. Jadi soalan yang seterusnya daripada saudara Ahmad Najmi. Adakah mereka mempunyai peperiksaan yang besar juga? Seperti kalau di Malaysia ada SPM. Kalau mereka bagaimana pula? Okey, jadi soalannya berbunyi sebegini. Di negara kalian, maafkan saya, di negara kalian seperti di Brunei, Thailand dan Indonesia sendiri, adakah kamu juga mempunyai peperiksaan yang besar ataupun peperiksaan akhir? Seperti mana kami di Malaysia pada akhir tingkatan 5 pada umur 17 tahun, kami akan mengakhiri persekolahan kami dan kami akan mengambil satu peperiksaan yang diberi nama Sijil Pelajaran Malaysia. Di mana selepas kami mengambil peperiksaan ini, kami akan menamatkan pembelajaran kami di sekolah. Dan ini akan membantu kami untuk meneruskan peringkat untuk pembelajaran seterusnya iaitu di universiti. Okey, sebelum itu saya ingin bertanya, adakah saudari panel faham terhadap soalan saya? Mungkin saudari Nada mungkin saudari Nada kurang faham, jadi saya akan terangkan dalam bahasa Inggeris lah. Okay, so in Thailand, do you guys have a final exam? You know, like in Malaysia, we have an exam called Sijil Pelajaran Malaysia, where we take the exam at 17 years old to end our high school. Okay, when we end our high school, we will use the result to apply for university. So in Thailand, do they have the same kind of examination? So yes, of course. So our school, high school, will end at like senior years or grade 12, and we have like system called TCAS. It's like TCAS is have 4 rounds. So first round, I'm not really sure about each round, but I remember the first round. It's like you doing some like portfolio. You know that put your information, what did you do while you are a high school student, what activity you do, are you like a good student or no, what is your grade, something like that. And then you put in one portfolio and then send it to the university and faculty you want. And then faculty will like look at your portfolio and then they will accept it or not. It's depend on faculty. And then after you get accepted, you have to do some interview before get it in. And then if you pass that, you will get into the university already. But also another round, we have 4 rounds, right? So the first round, and if you're not getting in the university, you still have the second round that you have to do some like a lot of tests to like prove that you have this skill, something like that. And then 2 and the third and the fourth round is like the catch-up round, like for the student that didn't get into the university yet. Yeah, that's it. So di Thailand, kalau di sekolah, mungkin di sekolah Nada terutamanya, mereka ada satu ujian ataupun panggil apa, entrance exam, di mana mereka mengambil ujian ini untuk apply ataupun daftar dalam universiti yang tersendiri. Dan mereka ada, seperti yang dikatakan Nada sebentar tadi, ada 4 peringkat. Jika kamu fail peringkat yang pertama, ada pula peringkat kedua dan peringkat-peringkat yang seterusnya. Okay, agak menarik ya. Okay, jadi mungkin mereka tidak terbeban dengan peperiksaan yang besar seperti di Malaysia, SPM mungkin, ataupun mungkin peperiksaan mereka entrance exam itu sendiri sudah menjadi seperti SPM. Kita tak tahu. Okey, jadi seterusnya untuk saudari Amirah Hisham. Bagaimana, adakah terdapat peperiksaan terakhir ataupun peperiksaan yang mengakhiri persekolahan kalian, saya?
Di Brunei, sebelum kami menamatkan persekolahan kami juga mempunyai peperiksaan besar seperti di Malaysia ada SPM. Tapi di Brunei kami akan menduduki peperiksaan O-Level Cambridge. Tetapi untuk aliran Arab kami akan menduduki dua peperiksaan iaitu O-Level Cambridge dan juga SPUB iaitu Sijil Peperiksaan Ugama Brunei. Tetapi aliran saya akan menduduki satu sahaja iaitu O-Level Cambridge tadi. Okey. Jadi di Brunei apa yang dikatakan sebentar tadi, di Brunei ada mereka perlu mengambil peperiksaan Oliver Cambridge, right? Ya, Betul. betul. Oliver Betul. Cambridge, tapi bagi mereka yang bukan bahasa Arab adalah Oliver Cambridge dan SBP. Ya, betul. Sijil apa? Sijil? SPUB, Sijil Peperiksaan Ugama Brunei. Okey. Jadi saudari Nada perlu mengambil Oliver Cambridge dan juga SPP. Ya, betul. Okey. Okey, jadi bagaimana pula dengan saudara Adila Pratama? Oke. Jadi sebelum kita mengakhiri masa sekolah di SMA ini, di Indonesia tuh ada yang namanya sistem SNBP. Jadi itu di mana siswa eligible dari semester 1, 2, 3, 4, 5 itu grafiknya itu menaik. Jadi itu dari peringkat 1 sampai 40 itu bakal dimasukkan ke eligible buat ke university selanjutnya. Dan di situ akan dites ke beberapa sekolah yang juga diambil nilai yang paling tinggi, menyesuaikan dengan jurusan apa yang mereka ambil kayak gitu. Dan ada juga namanya sistem SNBPT, itu adalah ujian dari university-nya langsung kayak gitu. Terus sama sebelum akhirnya juga ada untuk mengambil ijazah, jadi Indonesia itu harus menjalankan proses ujian sekolah, ujian nasional, dan ujian praktek kayak gitu. Okey. Jadi kalau di Indonesia dia lebih kurang macam ni. Kalau apa yang dikatakan oleh saudara Adila sebentar tadi, mereka mengambil peperiksaan berdasarkan aliran yang tersendiri. Contohnya kalau kita dekat Malaysia, kita ada sains tulen, ada ekonomi dan sebagainya. Kita akan ambil subjek berdasarkan subjek yang kita duduki sendiri. Untuk memasuki atau mendaftarkan diri dalam universiti yang diinginkan. Okay. Jadi saya rasa terjawablah soalan daripada saudara Najmi sebentar tadi, di mana mereka juga ada exam ataupun peperiksaan yang tersendiri, namun peperiksaan mereka of course lah lain daripada sijil pelajaran Malaysia yang ada di Malaysia. Okey, jadi masa pun telah mencemburui kita. Sekarang sudah pukul 10.30 di Kuala Lumpur, 10.30 di Malaysia. Okey, sudah jam 10.30. Jadi saya rasa itulah soalan yang terakhir. Saya minta maaf kepada mereka yang bertanya selepas daripada soalan ini kerana masa telah habis bagi pihak kami. Jadi untuk sebelum mengakhiri podcast bual bicara kita pada malam ini, saya menjemput dan mempersilakan saudara Muhammad Fatih bin Salahuddin untuk memimpin bacaan doa penutup. Dipersilakan. Terima kasih kepada saudara Yasin. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم انصرنا إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان وفي كل زمان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن.
الذين هم أهلك وخاصته رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بارك الله فيك. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi dengan berakhirnya doa sebentar tadi, maka berakhirlah program podcast kita pada malam ini. Sebelum mengakhiri program pada malam ini, marilah sama-sama kita bergambar. Jadi kita teruskan kepada agenda seterusnya, iaitu sesi fotografi. Jadi dipersilakan hadirin hadirat untuk membuka kamera anda dan menampilkan wajah-wajah anda yang berseri-seri untuk sama-sama kita mengambil gambar, mengambil kenang-kenang. Dipersilakan. Sila buka kamera. Dipersilakan, dialu-alukan. Kameraman, kamera girl, dipersilakan. Yasin kira. Kamera Saya ni. kira. Okey. Kamera dah ready dah. Jadi, Tunggu orang buka dulu. okey. Sila-sila dipersilakan hadirin hadirat untuk membuka kamera anda kerana kita akan teruskan kepada sesi fotografi. Diminta kerjasama hadirin hadirat sekalian untuk membuka kamera anda, tampilkan wajah-wajah anda. Okey. Jadi saya kira ya. Okey, tengok kamera. 1, 2, 3. Okey, sekali lagi. 1, 2, 3. Okey, freestyle. Freestyle. 1, 2, 3. Okey. Jadi dengan berakhirnya sebentar tadi, maka berakhirlah program kita pada malam ini. Saya mewakili pihak Majlis Perwakilan Murid SM Imtiaz Sertifikat Bersud mengucapkan jutaan terima kasih kepada para panel dan hadirin hadirat yang sudi meluangkan masa bersama kami pada malam ini. Saya juga ingin memohon maaf jika terdapat sebarang kesilapan dan juga terdapat apa-apa kekurangan sepanjang saya mengendalikan majlis pada malam ini. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada semua yang hadir pada malam ini, terutamanya para panel, Saudari Amirah Hisham, Saudara Adam Danish, Saudari Nada Mention dan juga Saudara Alila Pratama. Semoga kalian sentiasa bersama kami, kita in contact dan diharapkan ini bukanlah pertemuan kita yang kali pertama dan juga kali yang terakhir. Semoga kita akan lebih aktif untuk berprogram di masa akan datang. Saya juga ambil keputusan ini untuk mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Karim. Ingat-ingat jangan lupa puasa dan ambillah peluang ini untuk untuk melakukan sebanyak mungkin ibadah sunat maupun ibadah wajib. Jadi sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih Saudari Amirah Hisham. Terima kasih Saudara Adam. Terima kasih Saudari Nada. Terima kasih Saudara Adila Pratama. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih semua. Terima kasih kepada semua hadirin yang hadir. Ya, terima kasih semua. Terima kasih. Thank you guys for all the participation. Thank you guys. Terima kasih semua. Selamat malam.